Always wash there. No, I don't like it. Pelan sikit suara dia. Suara dia bagi pelan. Push dulu. Hey, push dulu. Insiden provokasi dan kekecohan di Hulu Tiran Johor Jumaat lalu ketika Mi, pelan sikit ni. Dengan
Kau bagi pelan mati, aku tak boleh tengok langsung. Kamu tahu ke tak tahu? Suara, suara je bagi pelan sikit. Pelahan. Haa, slow, slow, slow. Slow, ya Allah, kena cakap orang putih ke? Aku tak tahu kata kena cakap orang putih. Slow, slow. Syaki kan? Syaki. Bikin. Join. Chucky, eat your food, come on. Zeki kan? Ne? Zeki ne? Thank you.